perempuan you punya friend, kita punya nombor 4 dengan nama ni. Okay. Nombor 4 siapa tadi? Salman? Nombor 1. Yamina. So how was the ride? It was fun. Yeah. I would do it again. Alright. Kita nampak apa tadi? KLCC. KLCC sebelah. Kau ada. How do you feel? Great. I like it so much. Yeah. Okay. I'm gonna loop the app. Memang ni lah. Steady. She's very steady.
Tak ada muntah, tak ada sickness. Very happy, very calm. Banyak selfie ni, boleh tengok di Facebook dan Instagram. Thank you.